Lo ni saat ni nak pergi dah rasa. Rehat mata, bangun pergi beli air, makan nasi, dua hari dah tak makan nasi. Kalau duk makan aduk pelah, oh, sekejap makan lagi. Baru boleh makan nasi hari ni, segar-segar mata. Lepas kita jalan kaki pulak, nak boleh apa gerik. Tak tahu lah jalan kot mana ni. Dah dua lah ni. Kalau tengok map dulu, nak pergi kot jalan. Segar dah sikit ni. Mata pun nampak molek dah, saat ni gelap lemak nak rebuh. Ketak naling dah saat ni. Ya dah dah rasa jalan ni ni. Kan ada KM lah leluh. Ada KM lah. Hok mana PM minta nombor akaun kita tu, kita ada lagi lah pitin buat makan sehari dua ni. Kata tak sehusing lah kata. Kita bukan kata kita orang kaya, kita agak tak si duit demo dok. Muka kita pun tak tergamuk musim-musim ni nak ambil-ambil duit orang. Pas kita pun pilih jalan sendiri. Enggak lagi ni, bukan apa dia dok. Kita ada duit lagi nak makan sehari dua tu. Sapa tu esok lusa sapa. Ramah hok telefon sana ni, hok duk kawasan gerik, kawasan gerik ada hok duk Kedah nak mari kok ni tak boleh. Tahulah ada tu hamba Allah mari tolong insya-Allah. Hei, kesah dah jalan ni. Baik, terima kasih lah kau deh. Kita nak jalan dulu. Kita tak boleh ni. Tak aku pergi ikut jalan lain. Tak aku ngadak ke bodoh nyanyo. Kita nak tengok map dulu. Ha lah kau deh. Terima kasih deh. Doa kita selamat lah kau.